Biasa kita nak lepaskan ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bujuk . Berapa pek lah? 6. Wah, 2 seko. Seko masalah. Seko mati? Seko mati boleh ke kita? Tak, nanti kalau nak order lain nanti baru minta tambah. 6. Buat berapa? 2. 3. Tadi 6, 6, 8, 9, 9 . 9, baiklah. Tak keluarkan. 9, 10, 11, tak boleh ni, mati. 10, 11, 12, 9, 10, 9, 10, 11, 12, 12, 12 . Tak apa, nanti kita putri. Okey, kita yang ni kita nak masukkan kat kolam sana pula.